Hai, bosannya. Apalah aku nak buat? Berangan ni. Best juga. Hai, perut belapah. Assalamualaikum. Man, ku hanya berangan. Ma. Alah lah lah lah, berangan dekat Mak Beda ke? Alah lah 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 lah. Eh, Mak Beda baru cucuk botok kat Thailand tau. Cantik tak? Haa, lawa kan? Mak Beda ni dah lama dah kat Man, nak kat Man. Haa? Matilah gua. Kukamata na smiley Facebook pia tutausia.